Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya Hezri Yassin. Tiga beradik ulama hebat berkumpul pagi kemarin memberikan sokongan untuk membolehkan Pakatan Rakyat Berjaya ke Putrajaya. Ustaz Izhaq Din dan Dato' Abu Hassan Din Al-Hafiz berkumpul di Arau semalam bagi memberikan sokongan moral kepada abang mereka, Dato' Dr. Harun Din. Harun Din bertanding di Arau bertembung dengan bekas MB Perlis, Dato' Seri Syahidan Kasim. Turut menyekat Syahidan untuk menyertai politik semula secara aktif adalah pemimpin UMNO tempatan, Zainuddin Yom. Zainuddin juga bertanding tiket bebas di Dun Sanglang menentang Muhammad Syukri Ramli, PAS, serta Ustaz Fathul Bari Mat Jaya, BN. Beliau dikatakan kesal dengan pemilihan Fathul Bari sebagai calon UMNO. Penyandang kerusi Parlimen Pokok Sena, Datuk Mahfuz Omar yakin dapat mempertahankan kerusi yang telah dimenanginya sebelum ini berdasarkan kepada rekod-rekod pencapaian serta sokongan rakyat setempat. Menurutnya lagi, kebanyakan rakyat sudah mengenali beliau dan sepanjang 10 tahun beliau menjadi ahli parlimen, banyak perkara yang telah dilaksanakan. Di antaranya adalah menjadikan Pokok Sena sebagai sebuah daerah di dalam negeri Kedah. Mahfuz yang ketika ditanya mengenai pencabar beliau, Datuk Shahlan Ismail dari Barisan Nasional memberitahu, beliau menganggap Shahlan seperti keluarga beliau sendiri yang mana tidak ada sebarang serangan peribadi atau perbalahan antara mereka berdua. Katanya lagi, walaupun Shahlan merupakan ahli UMNO dan bertanding atas tiket BN, namun kebanyakan keluarga beliau merupakan ahli PAS. Justru, hubungan ini perlu beliau pelihara bagi memastikan tidak akan wujud perselisihan faham antara beliau dengan ahli keluarga Shahdan. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif sebenar.